Okey, hari ni kita nak buat review sebuah naskah horror daripada Indonesia, remake yang bertajuk Pengabdi Setan. Setan loh. Setan. Okey, bertemu lagi dalam Netflix Seround 2 minutes movie review. Seperti biasa, kita akan buat review tentang movie-movie yang berada di Netflix Malaysia pada hari ini. Dan yang paling penting, kita akan bagi review daripada pendapat penonton marhain seperti Mamu yang tidak akan melibatkan apa aspek-aspek teknikal dalam bikinan sebuah filem. Makin kuat burung ni bunyi. First of all, Mamu nak ucapkan terima kasih kepada semua penyokong-penyokong Netflix Seround yang selalu like, komen, bagi suggestion, subscribe dan terus menyokong Netflix Seround daripada dulu sampailah sekarang. Terima kasih. Kalau memang itu ibu, kita bilang sama dia supaya nggak ganggu kita lagi. 2 minutes bermula daripada sekarang. There are few things yang Mamu suka tentang naskah ni, Pengabdi Setan version baru ni. Yang pertama adalah Mamu suka dia punya intro scene tau. Dia punya intro scene sangat cantik. Sinematografi dia sangat cantik. Daripada bas, turun bas, ke hutan, ke kubur, ke rumah. Cantik. Memang cantik. Yang kedua adalah Brown Palare. Of course, sebagai Malaysian, Mamu kagum, Mamu rasa bangga bila pelakon daripada Malaysia dapat menjadi salah seorang pelakon utama untuk naskah Indonesia seperti ni. Good job. Yang ketiga yang Mamu suka tentang naskah ni adalah dia punya vibes dengan environment. Memang boleh menjentik hati kita, boleh menyuntik elemen-elemen seram kepada hati penonton macam Mamu ni. Sebagai contoh, kita ada lagu-lagu klasik, kita ada angle-angle yang agak seram dalam rumah tersebut, which is bagus. Walaupun Mamu rasa macam Mamu dah pernah tengok sebelum ini. Okay, now kita pergi apa yang tak best. Seperti biasa, sebagai penggemar filem horror seperti Mamu rasa jump scare dalam naskah ini sangatlah predictable. Di mana kita dah boleh tahu something akan berlaku next. Yang kedua adalah kebanyakan scene-scene yang diterjemahkan, yang divisualiskan dalam naskah ini yang bertujuan untuk menakutkan penonton. Mamu rasa Mamu macam dah pernah tengok. Sebagai contoh, budak bermain dengan kamera yang macam kamera tukar-tukar gambar. Lepas tu lagu-lagu klasik. Lepas tu kita play lagu dengan reverse, which is Mamu rasa memang Mamu dah pernah tengok scene-scene tersebut daripada naskah-naskah horror daripada overseas. Sebagai contoh, The Conjuring. Tapi tak apalah, Mamu consider ini adalah naskah version Asia. Bolehlah, cincai. Yang ketiga yang Mamu tak berapa nak berkenan tentang naskah ni adalah Mamu faham naskah ni merupakan satu naskah remake daripada original naskah pada tahun 1980. Tetapi Mamu sangat tak berkenan dengan scene mayat hidup yang macam zombie yang ramai-ramai itu semua. Mamu rasa, spoiler, Mamu rasa scene tu dah macam tak relevan untuk horror movie pada zaman sekarang. Dan yang paling Mamu tak suka adalah apabila mayat-mayat hidup ataupun zombie ni boleh mencederakan manusia. Yes, Mamu personally tak suka benda tu. Dan scene yang paling Mamu tak suka adalah scene Ustaz dengan anak dia. Nak tahu apa yang jadi? Tengoklah naskah ini. Mamu tak suka part tu. Okey, part yang paling Mamu suka adalah GPA. Untuk naskah ini, Mamu kena be fair. Mamu kena melihat naskah ini daripada pendapat penonton yang biasa, yang tidaklah penggemar horror yang ekstrim. Yes, naskah ini masih lagi menakutkan. Mempunyai beberapa scene yang menakutkan. Jadi, Mamu nak bagi naskah ini B+. Okey, naskah ini bukanlah satu naskah yang menghampakan untuk semua orang. Mungkin ada serta-serta penonton akan appreciate naskah ini. Dan kita perlu appreciate sebab kita ada pelakon Malaysia yang memainkan watak penting dalam naskah ini. Sampai bertemu lagi dalam Netflix Seround 2 minutes movie review. Jikalau korang suka review Mamu, please consider to click subscribe button and hit the notification button as well. Seperti biasa, video Mamu setiap Selasa dan hari Sabtu tepat 9 pagi. Kalau korang ada any suggestion untuk next review Mamu, yes, drop your comments bawah sini. Drop. InsyaAllah Mamu akan screenshot dan Mamu akan letak dalam video Mamu yang akan datang. Sampai bertemu lagi. Assalamualaikum. Bersama Mamu, Faindra Jabbar. Netflix Seround ini dijayakan bersama Chor TV. Jika anda inginkan perniagaan atau majlis anda mendapat publicity yang sempoi dan gempar,
kontak Chor TV sekarang atau cari jejaka ini. Nizam Azhar namanya. #Rumah Kita, Cara Kita.